السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا innaka antal alimul hakim amma ba'd alhamdulillah syukur ke Allah Subhanahu wa taala dengan limpah kurnia dan inayah daripada Allah maka dipertemukan kita pada malam ni bulan sudah tak sempatlah saya cuti raya jadi insyaallah hari ni sebelum saya nak baca kitab dulu ni saya nak sentuh sikit saya korban Ha, buah jentik semangat ni lah masa ni tak ramai saya ni timai ha, last nak cerita saya korban sikit lah kita sambung kita berhenti hari tu tang mana Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu dia kata dia biasa dapat peluang nak bunuh nabi waktu tu ha, yang menjadi penghalang bukan orang cuma keingkabah tu ya Ha, tapi bila dia dengar Nabi sallallahu alaihi wasallam baca apa ni al haqqatu wa ma adraka dia dia dengar satu-satu Nabi baca panjang lah Nabi semayang Nabi baca tu kuat sikit lah dia boleh dengar kan ya, kuat sikit Nabi semayang dia kata aku nak bunuh orang aku dapat peluang lah Peluang ni siapa pun tak ada waktu tu aku seorang. Tapi bila aku dengar dia cerita pengalaman dia. Pengalaman dia apa ni pernah satu ketika dia dapat peluang nak bunuh nabi dengan cukup clear tapi bila dia dengar ayat suci al-Quran dia tak jadi bunuh nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita berhenti sebelum Ramadan tang situ. Ha okay, kita sambung balik boleh tak? Nah? Bismillahirrahmanirrahim. Maka Nabi SAW baca Ada peristiwa yang berlaku Apakah peristiwa yang berlaku ini Apakah engkau tahu Apa itu peristiwa yang berlaku itu Kaum Samud dan kaum Ad Telah mendustakan perkara yang mengejutkan Adapun kaum Samud telah Mereka telah dibinasakan Dengan hukuman yang kejam Adapun kaum Ad Mereka telah dibinasakan dengan angin menderu Yang sangat kencang ditimpakan Tuhan ke atas mereka selama tujuh malam lapan hari berturut-turut sebab itu engkau lihat kaum itu terbaring di sana bagaikan pohon-pohon korma yang sudah tumbang adakah engkau lihat sisa kaum itu ada yang tinggal maka Sayyidina Umar dia dengar ayat 1 sampai ayat 68 maka Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu kata apa aku merasa kagum mendengar berita itu yang belum pernah aku mendengarnya dan setiap ayat yang dibacakan umpama panah-panah yang datang menikam pangkal jantungku sehingga selesai bacaannya maka hatiku pun bertanya apa pula kesannya semua ini kemudian aku mendengar lagi dia membaca sesungguhnya dia itu al-Quran adalah bicara rasul yang mulia hatiku berkata barangkali bicara seorang penyihir Kemudian Senang kata dak ko kemudian aku dengar pula bacaannya itu bukan bicara penyair yang sedikit sekali boleh kamu mempercayainya hatiku lalu menyampuk barangkali itu bicara tukang tenun maka aku dengar pula bacaannya dan itu juga bukan bicara tukang tenun yang sedikit sekali boleh kamu perhatikannya hatiku pun menyampuk terus kalau begitu bicaranya ini datang dari mana Maka aku dengar pula bacaannya Dia itu bacaan yang diturunkan oleh Tuhan yang menguasai semesta alam Hatiku lalu berkata Macam mana aku boleh tahu Lalu aku dengar dia membaca Dan dia Dan kalau dia Muhammad Mengadakan bicara atas nama kami Nescaya kami akan tangkap dia dengan kuasa kami Lalu kami putuskan urat-urat jantungnya kemudian tiada seorang pun di antara kamu yang dapat mempertahankan mempertahankannya lagi maka sesudah itu aku pun berkata pada diriku memanglah ini adalah bicara yang benar tentu sekali dia bukan datang daripada bicara manusia tuan-tuan yang dirahmati Allah dia dengar satu-satu hak Nabi baca bila dia dengar satu-satu dia amati satu-satu Sayyidina Umar dia bukan buta huruf Bapak dia ajak dia baca daripada kecil dan bapak dia jenis cengeng kita boleh bisa cerita lah. Bapak saya nak pakar jenis lemah lembut ajak anak. Tapi bapak saya nak mak dia jenis kasar dia jenis tegas saya tu saya nak mak jadi itu. Ha, tapi dia punya pendidikan daripada kecil dia didik supaya saya nak mak tak buta huruf boleh baca. Dan orang boleh baca ni orang cerdik lah. Bila dengar ayat suci Al Quran orang cerdik dia boleh paham. Yang masalah adalah ni bila orang bodoh dengar dia suka pakal dia tu lah kita habaq pilah aku mana pun betul tak betul uji kita habaq kita habaq kata benda senang kalau lani raya eh, lani raya dah silap raya pun dah bila silap ustaz Zul. kan kita tengok orang punya seronok raya tu ni gambar macam-macam hak bukan-bukan orang perempuan nak ambil gambar betul tak orang perempuan ni pakaian dia apa malu betul tak pakaian dia apa orang perempuan Malu ha? lah. kita tengok serupa tak ada apa. Baik pakaian, baik kelaku, semua sama. Betul tak betul? Kan, tak ada tak ada nak heran dengan orang kan? seronok kita boleh sambut raya, sambutlah raya kerana Allah. Bersyukur tapi batas syariat nak jaga. Tapi orang langgar serupa tu juga. Kan, Allahu Akbar. Sayyidatina Fatimah az-zahra radhiyallahu anha. Dia pernah satu hari dia lihat, dia punya malu tuan-tuan. Dia lihat ada orang usung jenazah. Dia duduk fikir satu hari kalau dia dibalut, dikafankan lalu diusung, orang boleh tengok bentuk badan dia. Dia punya malu sampai fikir lagu tu. Sayyidatina Fatimah dia antara orang yang mula-mula pakai keranda. Hidup fikir lepas dia dikafankan, orang nak pegang dia, orang nak angkat, orang nak tengok, dia memang malu sampai aku tu. Tapi orang kita kau nak ajik. Allahu akbar. Dia selamba barok eh. Kan dia, dia buat tak tahu kita ustaz riau apa kata kata duk tengok skodeng tak habis. Kan salah tu. Salah kerja kita tegur orang kita. Dah tak je? Ha, benda betul abang Tinggal habang dalam kuliah, derah sikit lah. Takkan habang pelan-pelan, lena lah. Masjid sur lagu ni ekon baik man. kan? Dekat lena habang pelan-pelan, tuan-tuan jaga orang, jangan buka, tutup elelo, balik pergi beli apa. Dia kata ni apa, dondang sayang ke apa? kan? Pakai lena aku tu. Malu sampai Sayyidatina Fatimah malu sampai aku tu. Kan? Dia antara contoh yang terbaik bagi orang perempuan. Orang perempuan ni baik. Sedekah haji pada orang jantan. Betul tak betul? Orang perempuan, tuan-tuan kalau buka tabung hak yang belah perempuan bila ada ceramah dengan belah lelaki, mana banyak dapat ni? Tak tahu pengalaman cik kalau kira hak tabung perempuan, tu, banyak lagi lalu. Cincin emas boleh dapat, sebab tu cincin belah hotel tu dia lepas masuk. Dia tak buat duit ke apa ustaz tu kempen ke mana semangat dia nak sedekah. Kan? Dia boleh bagi kita bagi apa? Ada pun cincin batu punya besar nak masuk dalam lubang tu minta lepas. Bab sedekah pun baga bagus tapi bab depa suka cantik. Tak nafi Islam tak pernah larang so cantik cantik lah Tapi cantik bagi wanita beriman tu untuk pandangan suami dia. Hak tu. Ataupun dia pakai dalam rumah cantik Tapi lah terbalik dalam rumah Kain batik hak yang cucu tarik boleh tergoyak tu ada pakai Kain reput Baju mengkala tak ada kan? dia, Tapi dia keluar pergi ke nuri Allahu Rabbi kan? Orang tengok betul ke Mak Haji Dan tak nampak macam Mak Haji lah kan? Hak ni Allahu Akbar Dan sebab tu kalau kata Allah Ta'ala kata dalam Quran Quran ni yang mana inna hadzal qur'ana yahdi lil lati hiya aqwam memang dalam hati orang tu dah ada hidayah dah mau dah dengan Quran kita habaq mau jadi kalau kita habaq kat dia dia tak mau ada arti dia kata apa saya dah pergi Mekah 2 3 kali saya tak tutup aurat pun ni gila punya benda ke apa ke saya tetap jadi tetamu Allah oi hang jangan mai takut istitraj Allah bagi dah bagi supaya yang lagi sesat Aurat dia bukan benda kecil dia benda besar tidak Nabi tak terkejut. Nabi tak pecah peluh. Saya bisa cerita dah kisah tu. Nabi mangkit terkejut Fatimah mai sahabat Nabi siapa? Nabi tengok banyak orang bumbang kena bakar dalam neraka. Pasal apa? Dedah aurat. Dia boleh bakar selam tu ah. Ha, saya dah saya tak tutup aurat, janji semayang, janji serkah kepala bapang. Selai rambut 70 tahun nak kena selai. Rambut orang berapa banyak? Dengan sengaja. Kalau tak sengaja bini kita pakai tudung elok dah buat kerja apa terlepas yang tepi ni itu dimaafkan dia dah memang tutup pada awal tapi biasalah dia nak terkeluar yang ni boleh ish tak malu langsung bang aku tu lah bahasa megah tak tutup orat antara siksa lagi orang yang dedah orat dicangkuk dengan cangkuk daripada neraka dipayu darah dia yang tu pun tak berasa takut dan kalau tak mau tutup tak apa tapi mulut jaga. Betul tak betul? Kan tu saya dok komplain nama. Ni dia biar abang ada orang pakai tudung pun tak semayang tak mau sedekah. Orang tak mau tahu apa ibadah yang hang buat. Ibadah yang hang buat tu hang dengan Allah Taala. Satu je. Dan hang tak ada cerita ibadah dengan Allah dekat orang. Tak ada dok abang kalau kata apa tak apa ni pakai tudung kalau kata tak sedekah tak tu saya cerita bab tu Kan? Antak mau pakai tudung, anduk diam-diam. Jangan cakap pandai. Pala tau kita panggil, dia tak di. betik. Kan? akbar. Kita sambung. Saya Syekh Nouma, ni. Sebenarnya hidayah itu datangnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tiada campur tangan manusia apapun di dalam di dalamnya. Sebab itu Sina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu masih belum menerima Islam. Padahal lidahnya sendiri telah mengakui bahawa yang didengarnya bukanlah bicara manusia. Tetapi apabila datang hidayah daripada Allah. Maka meskipun niatnya asal hendak membunuh Nabi. Namun akhirnya yang terjadi sebalik daripada itu. Yang ini dia telah menerima Islam. Agama yang sebelum itu ia sangat benci padanya dan membenci kesemua pemeluk-pemeluknya. Pem, dia kata hidayah ni milik Allah. Waktu dia dengar tu, dia rasa takjub dah. Kan? Quran ni nak menakjubkan. Tidak jin dengar tak berhenti ah. Ya. Dia kata Quran dan ajaba. Quran yang menakjubkan kan Nabi keluar daripada kota Taif. Kan Nabi rehat tu Nabi baca Quran. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na sesungguhnya daripada dengar Quranan ajaba Quran yang menakjubkan dia dengar Allah Sina dia dia pandai dia bukan orang dia tahu baca semua dia dengar tak dia rasa betul Quran ni tapi hidayah milik Allah dia rasa betul dia masuk Islam tak waktu tu dia tak masuk Islam lagi bila Allah pilih dia masuk Islam saat dia nak bunuh Nabi Allah kalih saat dia tersempak dengan alamak apa lupa nama sahabat tu sahabat tu kata kalau nak pergi bunuh Muhammad dia masuk Islam pun tak tahu Ha, oh, dia dengar tu daripada kuda main macam ni, kuda pusing belah sini pula tuan-tuan. Dia pergi cari adik dia Fatimah Al-Khattab. Kan? Ha, daripada situ. Allah Ta'ala tulisat Waktu dia dengar tu, dia kata ada Quran tu betul. Dia kata ada hak Nabi baca tu betul. Tapi hidayah milik Allah. Tapi waktu dia dapat, dia buat majlis. Nak esok tu apa, malam tu buat majlis. Kata esok ni dah, wah oh, nanti pun Muhammad. Gila-gila Kan? Penyerahan tugas tahu esok besok masuk Islam Allah Ta'ala punya kuasa Kan? Ya. Allahu Akbar Allah Ta'ala punya kuasa Siapa pun tak boleh kata apa Allah Ta'ala nak, nak nak pusing sat Nak kali sat Kan? Ya. Hak tu Hidayah tu memang milik Allah Subhanahu Ta'ala Dan Allah Ta'ala tahu Masa paling sesuai Nak tu kita doa Kita minta kepada Allah Rabbana La tuzir qulubana La tuzir qulubana Ghaim Kadang-kadang kita suka baca Rabbana la tuzi' a. Dia bukan a'in, dia rin Rabbana la tuzir Kan? Kita minta Ya Allah setelah kamu bagi hidayah Jangan kamu paling Jangan kamu cabut Dah dapat hidayah kan tu Dah dapat benda betul tu Minta Allah Ta'ala kekalkan kita Kalau Allah Ta'ala cabut Allahu Akbar Kita pula jadi Takut Kan? Minta kita kekal Kita istiqamah Dan minta akhir hidup kita ni Dengan Islam dengan iman dengan takwa kepada Allah. Ha tu. Kan? Yang menyebabkan perubahan niat itu ialah sinar Islam yang mula bertakuk di pucuk jantung hatinya. Islam itu segera berkembang membawa keimanan ke seluruh tubuh dan fikirannya sehingga kerananya dia terselamat daripada belenggu syirik oleh kemuliaan Islam. Jelaslah dalam masalah pengislaman Umar ini Al-Quran Al-Karim Al-Quran Al-Karim menjadi rahsia hidayahnya betapa banyak orang yang terbekas dengan pengaruh Al-Quran itu lalu dia mendapat lalu dia dapat mengambil banyak pelajaran daripadanya dan bergerak dengan petunjuknya sehingga diterangi sinar keimanan di dalam hatinya sesuai dengan firman Allah taala Allah yang telah menurunkan sebagus-bagus bicara yaitu Al-Quran yang isinya serupa berulang-ulang menjadikan seram kulit orang yang takut kepada Tuhannya kemudian menjadi lembut pula kulit dan hati mereka kerana mengingati Allah Subhanahu wa taala surah Az zumar ayat 23 tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala dalam kisah Sayyidina Umar dia dengar ayat Quran ah ha? dengar ayat Quran tak dia dibunuh Nabi yang tu sebelah Kaabah nak sampai rumah Fatimah Al-Khattab dan suami dia Sayyidina Sa'id bin Zaid radhiyallahu anhum keduanya kan? Sepuluh dijamin masuk syurga salah seorang di pangsa nomak Nak sampai itu dengar lah ayat Quran Siapa ada ajak? Khabab Ibn Al-A'ad tengah ada ajak Dengar tu dia ketuk pintu lah macam nak lekang Buka buka Mereka pun sorak lu khabab Kan saat ni sahabat Nabi SAW Radiyallahu anhu jadi apa tak tahu ni Sorak lu guru Buka Dannya ah dia tanya Lord uh, Ibak dia. Ya? Si Said bin Zaid. Tanya Lord Ibak ni kata tak apa, dak Fatimah mai. Fatimah dah kali dia, dia tampak dah dua kita baca cerita kisah tu kita ulang kaji sikit lah. Kan nah, dia tampak. Bila dia tampak tu lah, amarah dia makin naik tiba-tiba Fatimah kata "Allah bunuh kami." Ya. Kalau rasa tak puas hati ingat bunuh, dia pun tergamam. Dia tak sampai bunuh. Lah, adik dia. Adik Ibak dia. Lah. Sampai bunuh dak Allah cuma dia geramlah. Habis itu tuan-tuan yang dirahmati Allah, dia minta Fatimah kata angkat tok bi bersih badan lu. Dia bersihkan badan dia, baru dia ambil lembaran. Dia baca Taha ma anzalna alayka al-Qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzila mimman khalaqal arda was samawati al-ula ar-rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Baca. Ada kata lima pendapat, ada kata lebih pada lima ayat dia baca. Baca tu apa benda tu dia baca dia baca toha tu dia tak boleh baca lancar macam kita baca bukan dia tak tahu baca yang kata hebatnya Quran Nabi saya cik bisa cerita kat sini kata wahyu turun Nabi duduk atas unta unta terduduk baju Nabi basah dengan peluh nak abang berat Quran dia baca tu bergentak hati dia bukan dia tak tahu baca hati nak bicara Nabi SAW Nah, Allah Taala paling dengan ayat Quran. Sebab tu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu dia dilarang baca Quran dekat dengan Kaabah dalam Masjidil Haram. Pasal apa? Pasal dia baca Quran tak pelan. Dia baca Quran kuat, suara dia pun bagus dan dia lebih kepada irama yang sedih. Sayyidina Abu Bakar baca Quran irama sedih, Sayyidina Umar baca Quran irama tegah. Jadi kafir Mekah larang dia Sayyidina Umar Bakar tak boleh baca Quran dekat dengan Masjidil Haram, dekat dengan Kaabah. Dia buat satu surau kat rumah dia. Luar rumah dia. Dia baca Quran kuat-kuat. Dia suka baca Quran kuat, dia, dia bukan bebe-bebe kita kadang-kadang tengok Yasin kalau ustaz kita lah apa. Jemaah pun hmm, sekali dia. Ha aku betul support nak tok imam kita, siapa khalifah kita. Ni kalau tok imam terbatuk ustaz noh. Depa diam sekali. Ustaz Kan, depa diam sekali. Kita dah ingat depa nak backup tak pasti. Kan, dia diam kali Allah Akbar. Tapi kena hak sebelah tu imam ni kena terror lah. Saya biasa sekali Saya duduk belah pakcik tu Ayat tu jibilang kathira Yasin kan Dia baca jabalang kathira Saya tu diam Tak boleh baca, mikrofon tu ada Eh, siapa betul eh? Saya tak tahu Allahu Akbar Hak sebelah tu imam tu kena terror lah. Kita ya kan Jabalang macam pergi jembalang mai. <laughs> Allahu Akbar. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, hak tu. Sina uh, Abu Bakar dia suka baca Quran dan memang bila dia buat surau sebelah rumah dia orang lalu orang berhenti. Orang tengok kau tingkap apa Abu Bakar buat. Ah, ha, nak abang kata Quran tu hebat. Sebab tu penduduk Mekah dia kaji punya kaji dia kata, "Lani, tak boleh bagi dia baca Quran. Satu tak boleh bagi dia baca Quran dekat hangpa berhampiran dengan Masjidil Haram dalam Masjidil Haram lagi apa? Lagi jangan bagi anak bini kita dengar orang baca Quran. Allah Taala berturun surah Yasin. Sebelum peristiwa tu tak ada lagi ayat yang turun secara hujuh, huruf hijaiyah, tak ada. Yasin inilah pertama. Alif Lam Mim semua belakang Alif Lam Mim, Alif Lam Mim Ra semua belakang. Yasin ni ayat pertama turun pasal kafir Mekah kata apa? Jangan dengar Quran. Allah Taala latih sikit ah. Yasin. Depa pun, "Ai, awak ayat kali ni lain eh? Ya dengan Sin eh?" Depa dengar oleh sat ya Allah Taala pusing. Depa dok kata jangan bagi anak bini dengar, jangan bagi orang kita dengar. Allah Taala berturun Yasin wal Quranil Hakim innaka laminal mursalin. Dia habaq tadi ayat yang berulang tapi dengar boring, dengar tak boring. Ada orang pak cik tak baca Fatihah, boring baca Fatihah ini aku baca kul Allah aja ada. Fatihah tu berapa ratus juta kali dah baca. Tambah kalau kita rajin bagi tahlil, orang kita ikut walaupun kita bukan khalifah kita ikut. Berapa banyak kali kita baca Fatihah? Pernah ada orang uh, uh, hari ni tak baca Fatihah, baca Tabarong. Tak ada orang pun dengar dia ni tak apa betul. Anak baca tabarak baca Fatihah lupa tu bacalah tabarak tak ada salah. Kan? Berulang kali kita dengar kita boring tak? Kan? Kita tak boring. Kan? Hak tu ayat Allah. Sebab tu dia turun secara mutawatir, tidak terbatal. Siapa jaga? Inna nahnu nadzanna dzikra wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya kami yang menurunkan Al-Quran dan kami yang menjaganya. Siapa? Allah Azza wa Jal. Allah yang jaga sebab tu mai lah orang nak tipu buat Quran baru dah Yahudi tambah lagi 6 surah Yahudi 6 surah tapi Syiah hebat lagi dia kata ada lagi 17 ribu ayat aku pening tu 6200 sampai 6400 nak khatam sekali pun sakit tak kalau lagi 17 ribu ayat tembila nak habis tuan-tuan Pak Aizan puak-puak ni pun haru Allahu Akbar Ya, dia daripada 6200 lebih sampai 6400 lebih ulama Kufah, ulama Basrah. Kita buka kitab Ulumul Quran dia ada bahas benda ni. Kan. Ha, cuma yang 66 tu dia bahagi secara rawak. Ayat hukum banyak ni, ayat ni banyak ni dia jadi 666 tu tapi kalau kata ikut dalam kitab Ulumul Quran tak ada satu mendapat pun dengan yang kata 6666 ayat, tak ada. Ha, cuma dia buat secara pembahagian macam rawak macam tu. Yang ni ayat ni untuk yang ni campur jadi 66 macam tu lah. Tapi kalau ikut kita ulumul Quran daripada 6200 lebih sampai 6400 lebih kan 6500 tak tu je. tak tu saja. Ha, ha, tapi nak abang Quran ni kira hebat. Nah, ha, kira hebat. Pasal tu dia tak mau bagi dengar. Ha, Saidina Umar pun dengar ayat Quran daripada dapat peluang bunuh nabi sampai jumpa adik dia Fatimah dan Sayyidina Sa'id bin Zaid radhiyallahu anhum dengar ayat Quran juga sampai mai jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu Sayyidina Umar bila dia masuk Islam dia pegang Islam tu hebat. Sebab tu bila dia hantar tentera dia nanti kata apa? Nahnu qaumun aazzanallahu bil Islam. Kamu dimuliakan oleh Allah hanya asanya kerana kamu ada Islam. Kalau tak ada Islam kita tak pergi mana. Sebab tu kata-kata ayat yang kita dok wirid dia kata apa? Jangan kita mati wala tamutuna illa wa antum muslimun. Dalam keadaan kita Islam. Nama Islam tu sangat-sangat penting. Iman ni korang pada orang Islam ramai, beriman korang, bertakwa lagi korang. Takwa banyak. Kan? Ha, takwa lagi korang. Takwa banyak. Ha, takwa sambai ke, takwa sumbat ke, lagi main apa? Takwa bergedil, tapi tak panggil takwa bergedil, dia pandai pada tauhu bergedil, perah siru. Kan? Dok panggil takwa elok-elok mai tam tu, tauhu bergedil, toang. Ha. Kan? kan pelik tak boleh sebut tokoh ai sial men Allahu akbar yang ni iklan ah ha. kan kadang, kadang orang kita Allahu akbar dah sambung sikit lagi saya kita sepang pasal korban sikit ha? bulan depan saya tak buka kitab saya nanti cerita hukum korban satu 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 ha Di samping itu, Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu telah memeluk Islam kerana kesan doa Nabi. Doa Nabi ni kita tahulah dan selalunya doa Nabi mesti memberikan kesan kepada sesiapa yang didoakan baginya. Doa Nabi. Eh, Nabi doa minta Allah Taala kuatkan Islam satu Amr bin Hisham. Siapa Amr bin Hisham? Abu Jahal. Orang Mekah panggil dia Abul Hakam, orang yang tahu hukum. Jadi dia bukan orang bodoh, dia orang cerdik. dia bukan orang bodoh. Cuma dia tak boleh nak terima. Pasal apa Nabi hak miskin jadi ketua hak tu je. Kan? Lagi satu, dia keturunan bagi makan orang pergi haji. Nabi pun keturunan bagi makan orang pergi haji. Dia ada giliak. Dia kata kalau dia masuk Islam, dia jadi downgrade, dia jadi bawah. Tidak taraf tu sama bagi makan orang pergi haji, bagi minum orang pergi haji. Tak tahu kalau aku masuk Islam, aku duduk bawah Muhammad. Hak tu dia tak masuk Islam. Saya tu je. Abal Hakam, orang yang tahu hukum. orang Bukan orang bodoh. Tapi bila tak mau Quran jadi bodoh juga lah kan siapa tahu mau Quran bodoh mana boleh kita cerdik kan Allahu akbar tuan-tuan yang dirahmati Allah Allah pilih Sayyidina Umar Sayyidina Umar orang muda Allah Taala pilih Sayyidina Khalid Al Walid dia waktu meninggal tu sakit dia meninggal atas sebab tidur dia kata apa aku tiap kali pergi perang tak pernah teringin balik rumah tapi pasal apa dia minta mati syahid dia tak dapat mati syahid saya doa dia mana boleh lawan doa Nabi Nabi doa Nabi kata dia apa Saifullah Nabi kata dia pedang Allah Mana dia boleh kalah Dia doa, doa nak mati syahid Tapi Nabi kata dia Saifullah Doa siapa kuat Doa Nabi SAW Macam tu dia tak mati syahid Dia kata dia pergi perang Dia tak pernah teringin balik rumah Nak mati syahid Pergi perang tak pernah teringin balik rumah Kan? Kita pergi mengajak kelompok zaman sihat, bini telefon nak sakit, lari balik dah ustaz, bukan perang. Anak kena tahan hospital, lari balik bini pula menangis. Hari ini dia mai. Saya tak libok kereta pakai tongkat ni. Kan? Lari balik kita mengajak kelompok lari balik kalang kabut. Allahu akbar. Kita dengar Asy-Syahid Imam Hasan Al-Banna. Anak dia sakit, dia tengah pakai baju nak keluar. Dia berdoa, Bini dia kata abang anak sakit eh. Kalau aku tak keluar rumah pergi berdakwah, ramai orang silap, ramai orang hati dia mati tidak ingat Allah. Kalau anak suruh aku tunggu anak ni bila sakit demam ni. Dia keluar pergi berdakwah, dia tinggal kat, dia tinggal anak dia kat bini dah. Pasal nak buat kerja dakwah, asy Imam Hasan Al-Banna. Kita baca buku dia tebal ni. Tapi kita boleh buat tak? Ustaz Razi. Oi, Bini kata abang anak demam ni. Dia kata tak aku kena keluar. Tidak hati orang mati ni. Tak ingat Allah. Dia boleh pergi disco dua time hijau berdakwah. Kita kalau pi tak tahu jadi Allah Allah, spring, apa Allah alam. Takut kita ayak mahu spring ni. Bikin mahu tukar nak pakai jin. Kan? Allah Akbar. Hak tu orang hebat. Tuan-tuan yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Maka Allah pilih. Sayyidina Umar al-Khattab radhiyallahu anhu nak kuatkan Islam dan memang Allah yang maha mengetahui kita tak boleh kata apa dan memang sirah menunjuk kata memang sirah tunjuk kat kita bukti kata Sayyidina Umar memang kuat dengan Islam dan Sayyidina Umar pegang Islam sungguh-sungguh kan -sungguh. hatu Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu Namun doa ini adalah istimewa yang kesannya dapat mengeluarkan orang yang terkenal permusuhannya kepada Islam. Musuh ni bukan takat musuh kat Nabi. Syena Umak punya musuh ni musuh dengan siapa masuk Islam? Ha tu. Ah oh, tuan-tuan saya minta maaf sikitlah no. tu suara anak saya kecil tu. No. Ha tu Talib buat apa? Suara deras serba saya. Tuan-tuan, yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala Maka dekat sini tuan-tuan, Sayyidina Umar punya permusuhan punya hebat, dia bukan takat benci Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia benci sampai siapa yang masuk Islam. Dia memang tak suka. Kan? Yang terkenal permusuhannya kepada Islam daripada kegelapan syirik kepada cahaya Islam. Nabi sallallahu alaihi wasallam tahu bahawa Umar ini adalah anak muda yang tangkas, pemberani, penuh bertenaga yang sungguh bersemangat dalam cita-citanya keturunannya selalu dimuliakan. Ha, bapak dia, keturunan dia memang orang orang pandang. Tambah Sayyidina Umar sebelum Islam pun pandai bergusti. Dia dia banyak angkat bangsa Quraisy punya hebat ni Sayyidina Umar. Yang cukup sesuai untuk berdamping ke dalam barisan kebenaran tuan-tuan, tokoh-tokoh sejarah bagi tahu apa. Saya tak ingat dalam kitab ni dan kitab lain saya tak ingat. Saya saya, saya, saya biasa baca. Bila Sayyidina Umar masuk Islam. Dia masuk Islam Dalam kitab tau bang Dia macam pedang yang dah terhunus Nabi boleh guna dia bila-bila Kita kadang-kadang Kita boleh baca Tapi kita tak boleh buat Kita boleh mengajak Tapi kita nak jadi senang mak Kita tak boleh jadi bila yang Nabi suruh Sina Umar tak pernah kata Nanti Ustaz Tunggu Ustaz Tengok dulu Rasulullah Tak ada Bagi dia Bila Nabi kata Benda kena buat Hak tu Dia bila masuk Islam Macam pedang yang dah terhunus Nabi boleh guna bila-bila Kan kita kadang-kadang Allah Akbar. keturunannya selalu dimuliakan mempunyai keinginan yang kuat dalam segala apa yang hendak dicapainya yang cukup sesuai untuk berdamping ke dalam barisan kebenaran dan untuk menjadi tonggaknya sebab itulah agaknya Nabi sallallahu alaihi wasallam mengkhususkan doa baginya dan bagi Amru bin Syam lagi satu Abu Jahal itulah satu lagi peribadi yang tertonjol di tengah masyarakat Quraisy yang sangat diagungkan oleh kaum Quraisy kerana pengaruhnya yang kuat tetapi malangnya peribadi yang terakhir itu mati sesat tidak tersentuh cahaya keimanan dan tidak seperti temannya yang bernama Umar Al-Khattab tuan, tuan yang dirahmati Allah Nabi tengok potensi yang ada kepada dua orang tapi Allah pilih Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Pasal apa? Dia orang muda hari. Kan Nabi pilih Sayyidina Umar. Dengan kuat dia dengan gagah dia. Kan Nabi pilihlah Allah Taala pilih Allah yang Maha mengetahui silap-silap. Nabi cuma doa. Nabi tengok ada dua tokoh yang hebat. Satu muda sikit, satu tua sikit Nabi bujang. Tapi Allah Taala pilih Sayyidina Umar. Nabi bukan mengharap kepada kuasa makhluk, tapi kadang-kadang bila kita berdakwah ada pengaruh apa ni sikit satu orang tu kan kita bukan menggantung pada manusia benda tu jadi senang kan benda tu jadi jadi senang sikit kan nabi tengok nabi duk tengok sayyidina hamzah ada dah Nabi bila masuk Sayyidina Umar oh jadi lagi kuat. Kan jadi jadi lagi kuat. Sayyidina Umar tak pernah takut kat Sayyidina Hamzah, Sayyidina Hamzah tak pernah takut kat Sayyidina Umar. Kan tak pernah takut. Tapi dalam kisah ni Allah Taala pilih Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu kan untuk dia masuk Islam, untuk dia gerakkan kerja Islam. Yang beza dengan kita, kita kadang-kadang nak buat tu tu benda payah. Mesyarat lu, tak payah mesyarat macam ni lah. Balik tanya bini ni. Ayat standard. Betul tak betul? Ha? Betul tak betul tuan-tuan? <tuk> abang, dia dia yang balik tanya bini lu. Tak usah kata abang kan saya abang suruh baralah. Kan, <tuk> balik tanya bini lu. Kan, hatu kita balik tanya bini. Allah. Saya nampak tak ada lah. Bila nabi kata apa, hatulah dia. Ya, jadi tajuk baru saya nak stop, saya nak cerita sikit pasal ibadah korban. Pertama sekali, kalau siapa boleh tulis muka surat 80 tajuk baru, tak apa kat ni saya lipat. Apa peratus orang buat ibadah korban di Malaysia ni tak sampai 50 peratus lah. sedih Allah Ta'ala firman dalam Quran fasalli li rabbi kawan har. Dirikanlah salat semata-mata kerana Tuhanmu dan sembelihlah korban sebagai tanda kamu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Baru ni kita beraya sakan, apa benda kita tak beli? Surat dalam baru, baju dalam baru semua, semua. Baju dalam raya, surat dalam raya semua dah. Kan? Tapi bila mai tang korban, Allah punya lihat. Tukang sport rim 1000 tak apa. Korban, korban berapa? Satu. Berapa? Berapa tadi? Korban 800, sport rim dengan tayar 1600, boleh tukar. Kan? Kita tanya korban, tak bisa buat. Kepala otak itu bukan jawapan. Dia bukan tak bisa buat. dak dulu buat lah. Yang itu bukan jawapan lah. Kita duduk biasa. Tuan-tuan, saya kenal satu bangla dan selalu saya cerita. Dia meniaga, tonton, tuan tiap hari dia berpuluh ringgit. Ujung, dia, dia start daripada dia sembelih korban, dia suruh saya sembelih. Besok lusa tu dia start dah tabung sehari 10 ringgit. Mai hujung tu dia suruh cari kambing. Saya pun tak tahu nak cari kambing macam mana dah. Lah Lain kali dia cari kami 2000 lebih kita tengok takut. Kena ikat duk sembelih kambing dulu lah zaman sihat lu tak pernah ikat bang ustaz main pegang sembelih tu. Lah. Hak ni kena ikat macam nak lembu ah silap silap boleh jadi motor macam motor yang expire. Dia punya bicara punya semangat nak buat ibadah korban. Kita lah ya Rabbi mah. Baru ni saya dapat satu WhatsApp ustaz tu dok Kuala Lumpur. Dia apa? Dia pun penternak lembu. Dia kata apa? Bangla kalau main, besar punya lembu, besar punya lembu. Orang kita dengar, Oba 5000." Murah oh, sikit tak nak. Ya. Nanti tengok matan cangkui buat apa ratu Dia tengok pula masjid batu buat apa. Nanti tengok pula masjid papan buat apa. Ini dia tak boleh tak boleh semua 800. Ah dah surau buat 750. Dia masuk waktu tu. Masuk waktu tu dia pergi tunggu keras. Apa pun tak ada. Lepas tu dia mengongong ke orang. Apa rasa aku tunggu? Apa pun dia tak jamu? Kau sirak bodoh? Sirak bodoh? Bodoh kena kakang kan? Lima puluh tu yang kira yang tu lah duit bihun. Yang tu lah duit karipap. Boleh faham tuan-tuan? Korban punya payah lah kita. Saya pun dapat maklumat. Baru dapat Ustaz. Peratus orang buat korban dalam Malaysia ni. Allahu Akbar Dah nak buat luar negara Buat dulu dalam Ada rezeki lebih Bagilah satu panggung kat luar Tapi buat dulu dalam Di mana kamu duduk Di mana kamu cari rezeki After di situ Kat mana kita duduk Luar syurga Luar murah Tiga, tiga, tiga. <laughs> Boleh buat tapi Boleh bagi Dia dia kira negara yang miskin Dapat makan Tapi sun, antara sunnah Besar ibadah korban tu Mengenal binatang an'am Tengok sembelihan, usap pegang. Yang tu dapat tak? Kalau buat tu pun dia buat video call. Ah encik Izhar ni, video call ni nak sembelih yang encik masuk. Tak ada lah. Eh apa pun sibuk nak buat video call. Mau repek mah. Kan kita punya takut lah ya Rabbi maulah nak buat tuan-tuan. Betul ada pihak masjid yang nanti ada setengah masjid dia ada mesyuarat. Dia ada asnaf dia. Dan dia ambil, ambil bagian asnaf tu dia nak bagi siap-siap. Kita hak masuk korban, saya nak pesan nak ni ya. Jangan dok komplain apa apa. Kalau setuju masuk ngan tempat tu, kalau tak setuju masuk tempat lain. Oh, banyak apa tu? Dapat 5 kilo ya. Ni, ang kalau mau banyak, antu masuk korban lah, pi market lah, beli bila pakai banyak boleh dapat kalde oi. Yang masjid dia ada ada tempat bukan semua tempat ada tempat dia ada asnaf dia dia ada penerima zakat dia yang dia nak bagi dia kata masuk dengan tempat kita kita bagi 5 kilo tapi bahagian orang susah tu insyaallah kita ambil kita dah ada kata kita ada 200 keluarga yang perlu kita nak bagi seorang sekilo 200 kilo jadi kita bagi 5 kilo kita ambil sudah kerana Allah dah depa dah bagi bagi orang susah kita ambil satu per tiga tapi dah, dah bagi orang susah satu per tiga tu bagian kita makan Satu per tiga bagian hadiah lah Abang kita kaya pada kita Kita pakai beza Dia pakai lepat Ada kita kata ada ni abang Aku serkah daging ke ang Itu tak betul eh. Ni abang ni ada Aku masuk korban sikit abang oi. Ni ada lah sikit buat-buat makan Yang tu lah hadiah lah Dia kaya pada kita Kita kata serkah agak-agak ha? -agak, kan? Ha, tu Jadi jangan mengongot tuan-tuan Kalau mau daging banyak Ambil lepas hati pergi market Senang Senap pesan anak tua yang ni merongot lah. Lagi satu pun siapa bila mai suka duduk aku ni. Saya Mei Asia. Saya Mei Asia. Kalau tang. Mai lah. Saya tahu apa hati. Abang Haji pi potong lagi. Pisau pun tak ada. Pisau ayang yang ada. tak apa nanti ada orang bagi pisau jangan takut. Ha, pi potong. Bukan, bukan nak suruh tarik lembu, Mok 70 tarik lembu terkeluar syahid tuan-tuan ayah. ya. Ha, tarik lembu ni 40 ke bawah. 40 ke bawah pun yang tak sakit, yang sihat elok. Ha, kan? Ni umur 70, pakcik jangan pergi tarik lembu. Bagi hak muda-muda tu, hak parlema, parlema, bagi dia mah. Saya tengok guru silat kena tendang dengan lembu. Menyawa tak lepas. Ustaz tu. Saya sampai-sampai tempat tu, saya ingat ni. Hari ketiga saya nak sembelih ada tujuh lapan ekor. Kat batu uban tu. Sampai-sampai, saya daripada sembelih ke hospital, lepas tu sembelih dekat masjid apa belakang hospital tu tempat apa abang zuruk bukan Zurok, sat. Yok road punya masjid, saya pi terus batu ban sampai 10 lebih. Sampai sampai tu nak terkencing sat tu. Saya duk tengok, saya tengok dia ni badan sendor betul memang. Memang badan memang kakah gila-gila. Saya tengok dia duduk pi pegang lembu. Saya pi pi rumah orang. Dia buat dekat kampung, bukan buat kat masjid Surau, Saya pun dengan tak malu pi ketuk. Nak. No. Saya buat itu kena, oh ustaz eh. Saya nak terkencing tak boleh. Tamam masuk pancong. Saya masuk pancong, saya keluar balik mai rumah yang sebelah nak buat korban tu. Saya tengok tu bau tu duduk jadi. Dia kena tenang tang Saya tengok ni tak kemah aku ni. Lepas tu bapa dia bukan takat juara karate silat ustaz dia dua ajar tu apa rock climbing tu apa hak panjat tu pun dia dua ajar kena tendang dengan lembu terentang jadi jangan buat juara jangan buat palatau. kan buat kerja elok-elok nak pesan nak lah. kita hak yang tak apa hati bagi orang hati orang yang ada skill tu saya lembu ni riang satu tapi skill tu penting kemahiran tu penting dan lagi satu tuan-tuan yang dirahmati Allah dalam 800 tu Nabi bisa tanya Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Nabi SAW tanya Ali, Ali kata dia buat korban, dia tolong orang buat korban. Nabi SAW tanya, hmm. macam mana orang buat? Sayyidina Ali kata aku ambil upah duit. Jadi dalam 800 itu kita boleh bagi upah duit dekat orang tolong? Boleh. Yang tak boleh daging. Kalau dia memang orang susah, dia dapatlah bagian orang susah. Tapi kalau kata dia orang senang Melainkan ada orang hadiah lagi Ni untuk orang tolong Tolong kita nak bagi sikit Tak apa ha. Tapi hak tugas tu Mai kerana Allah Bukan mai kerana sebungkus lagi Nak pesan nak tua Jangan tanam dalam diri Mai pesan sebungkus lagi Saat ni tak dapat Balik pergi penat Bini pula tanya Eh hey, Lenggang kangkung lah Apa yang tak Tak tahu mamak tu Dia panggil orang tolong haram Apa yang tak bagi Kan dia abang aku tu bini dan dia nanti kata apa? Tuan depan jangan pi tolong cari tempat lain. Ha. Oh. Bini pula yang pi rasyat. Kan, bini pula abang aku tu. Allahuakbar. Tapi duit tu dalam panggu tu boleh tak kita nak hadiah kat orang tolong? Boleh. Bukan hadiah, boleh bagi upah. Tukang tu belai mai saya. Boleh tak ustaz? Saya kurang RM5 banyak ai 10 ekor Dapat RM200 tak apa bagi bagi kat dah. Tapi ha. kalau kata dia mai, lemu ni aku mau kepala. Lemu ni aku mau ekong. Lemu ni aku mau buat. Abang ingat parai babang kal Abang ada aku tu. Mana boleh minta aku tu? Hmm. Tapi benda ni masih ada. Dia tentu dia nak sembelih dia tentu. Yang ni aku mau kepala. Yang ni dia tengok ekong sekali. Yang ni aku mau ekong. Ayat eh, mana boleh? Duit tu ambil bagi tak apa. Kan ha, siapa tolong? Lepas tu kita bila buat tu, no, dekat tangan mesti ada untuk sekong lembu 3-400 ke nak buat makan, takkan kita tak buat makan dah buat makan, orang tolong orang tengok tu, takkan kita nak kata Dah ni orang kerja lah, ni orang kerja lah. nak kata aku tu tuan-tuan tu, tu. ataupun dah dah ni orang kerja dengan orang yang masuk, habis dia tu main dengan anak dia anak dia tak payah makan, dia makan seorang itulah hak lebih sikit lah nama pun korban dulu waktu saya mengaji ustaz saya, dia, dia buat lawak dia kata korban apa? Kita jawab aku hukum Ustaz tu. Dia diam. Dia tak kata betul pun. Lain kali dia kata, korban kena terkorban. Dia buat tu. Korban kena terkorban. Jadi apa keluar tak tak boleh dapat banyak tu. Tapi bandingan yang Allah Ta'ala bagi lebih pada tu. Kan lebih pada tu. Cuma kata anak abang. Bila buat ibadah pada korban ni, dia tahu tolong-nolong apa semua duit. Kita nak beli duit tali lah. Kita nak bayar duit kema Kita nak bayar duit ayam. Kita nak buat makan sikit. Lagi satu tuan-tuan yang dirahmati Allah Bila kita buat ibadah korban Nak ambil daging tu nak masak Mesti kena tanya orang yang masuk Bukan boleh pergi ambil satu paha Ambil satu paha lembu mula pergi belakang dia tu tengok awal aku lembu mula nampak sikit lembu nombor dua raga dia semua banyak-banyak. Dia memang kena semagal dalam satu pah. Kan? Allahu akbar kena tanya. Ataupun buatlah war-war tuan-tuan kita habaq Dah ni ya, zaman semua orang nak bagi. Ataupun kita buat satu tabung ha. nak buat kena orang yang badah korban. Nabi kata hari raya haji apa? Inna ma hiya ayyamu aklin wa syurbin wa dhikrillah azza wa jalla. Sesungguhnya ia hari makan, hari minum, dan hari berzikir pada Allah hak kita dok takbir raya tu. Buat makan lagi special. Kan saya selalu pesan benda ni. Kan buat tabung nanti ada orang bagi lah Kalau kata daging tu nanti orang masuk tak setengah saya bagi untuk orang susah setengah bagi masak. Saya nak buat kenuri, saya tak mau apa apa. Ada orang yang jenis hati aku tu betul tak betul, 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 betul? Ada. Kita tu sedok sembang gel. Ambil tanpa tanya, ambil tanpa tanya nama apa? Curi ya. Tak ada ah, yang ni takkan curi ke bagi orang makan. Alah pencuri bagi makan pula harta curi bodoh. Ha, tak boleh kena tanya. Ha, kalau pihak masjid ada nak ambil untuk orang nak nak tolong, ha, maklum sama ada daripada borang ataupun daripada pengumuman. Ha, pihak masjid dengan ni nak minta tolong kepada semua yang masuk, kita nak ambil daging sekilo, kita nak hadiah bagi kat orang tolong, Habak tuan-tuan. Tak ada lah orang kata. Wah saya nak panggu jangan ambil. Kalau ada Ustaz Zul M. Muka dia betul-betul tahun depan jangan bagi masuk. Hak ni kedekut tak boleh jadi geng. Kan? Orang tu bagi. Tak ada orang tak bagi ya. Habang kita buat. Kita lah ni masalah dia. Benda ni lama lah. Bila mai tu mau daging. Dia jadi lagu tu Allah. Saya tu tuan-tuan yang dirahmati Allah. Satu pintu rumah satu bahagian ataupun seekor kambing cari jalan kita mau macam-macam kita boleh buat tapi dengan korban lah tak semangat langsung kita sunat muakkad sunat yang sangat-sangat dituntut kalau mazhab Hanafi siapa ada makan lebih daripada dua hari wajib buat kita memang Syafi'i letak sunat muakkad sunat yang sangat-sangat dituntut kan ya. semangat kita tu Allahu akbar Ha, macam saya abang tadi jawapan dah pernah buat, dulu buat dah, yang tu bukan jawapan dia. Impun duit. Semua tak kaya tuan-tuan. Impun duit. Kita kerja, bini kita kerja. Nak masuk seorang 800 bayar. Hang 400, 400, aku 400, Tony nama hang, depan nama aku. Buat juga. Sebab siapa? Nak dapat satu rumah, satu pintu rumah, satu panggung. Hang setengah aku, setengah buat nama hang tahun ni. Tuan depan buat nama aku pula, insyaAllah hidup kalau. Kan? Ha tu. Nak semangat lah tuan-tuan Sedih bila kita tengok peratus orang buat korban Kita sedih ha, Kita semangat tu Lagi satu Bila mai saya cukup kesian Bila orang mai dia tak mau tolong Kita pun bukan harap dia tolong gila-gila Kita syok kalau dia mai buat sibuk tu Ustaz tu kita seronok lah kan? Dia tak boleh potong lagi, saya tak boleh tengok darah Ustaz saya. saya tengok darah saya Am Tolong tuang kopi ke orang Boleh tak boleh Am tolong senduk nasi ke orang boleh tak boleh? Buat. Jangan main macam bos, macam gaji 25,000 duk dalam tepi Ya, bila? Lama, lama tu tunggu. Bila penampak orang kan. Duk buat tanya aku tu, tak boleh saya, saya, saya bab, nak masuk dalam tempat korban ni saya, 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 tak boleh. Tak apa, main tolong tang lain duk dah. Betul tak? Main tolong tang lain, boleh tolong. Jangan tak, tak buat apa tak syok tu. Kan, main tolong. Semangat. Kan? Raya korban ni tuan-tuan Kalau kita tak buat ibadah korban Tak, tak rasa apa, tak, tak kat rumah tengok TV lah Duk rumah tengok TV hatu tu je Sedih kadang -kadang. kan kadang-kadang Bagi ada semangat tuan-tuan Paling -tuan. kat mana kita duduk kat situ kita buat Terus kira lah 750, 800 Suruh kira sangat Kadang-kadang kita komplain masjid tak sedia tu Masjid tak sedia ni Kadang-kadang masjid nak sedia Dengan lembu lah ni pun harga Ya Rabbi Maulana kita bayar sikit nak ta'awun nak buat kenuri pun tak mahu. Lepas tu kita merongok. Allah apa? Tak ada. Sirap. Ya, Allah. Alhamdulillah sirap. Tempat tadi tak ada apa tu. <guluh> kan? Hak tu lah tambah belah pinang belah pinang mamak banyak. Mamak ni yang teh tarik tak boleh dipisahkan. Kan dia mesti mau teh tarik. Ayah apa, apa paham buat? Di. Teh tak boleh? Dia orang Tanjung. Kan? Dia mesti mau teh tarik juga. Macam mana pun teh tarik juga. Kan? ada tertarik tu Allah Akbar. seronok, tu tak nak apa Padahal bukan minum banyak pun kawan munci manis minum sikit ya. Enggak minum banyak mana pun tapi mau orang tu. Hak tulah duit susu cayak, duit susu pekat, duit teh. Ha, kan, kita kadang-kadang lah ni orang bila tu kata korban tu dia kena terkorban nak kata aku mana. Kan ya, kira sangat tak boleh lah. Kan ya, kat mana kita duduk, kat situ kita buat. Kalau kita takut dengan darah, kita rasa tak selesa ni kita minta kat masjid tugas apa aku boleh buat kot kali aku perhati ayak ni jadilah orang lain tolong siapa aku perhati ayak buat ambil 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 tanggungjawab buat sama dan lagi satu tuan-tuan bila nak buat ibadah korban ni buat mesyuarat pasal Nabi kata apa orang mesyuarat ni tak rugi ha, buat mesyuarat saya pun korban buat mesyuarat dua tiga kali padahal korban tu tahu dah ustaz tu tahun ni nak buat ustaz Wazi 13 kong dah jadi 15. Kambing tadi saya buka telefon sebelum masuk masjid 21 ekor. Adik saya kata kat saya, "Nana jangan duk bagi. Nana jangan duk lembut dengan orang." Saya ambil apa? Saya ada beri 13 hari 15. Benar tak ada gantung kat kampung Roda Haji. Benar tak ada gantung. Depa duk tengah korban tak ada kat ni. Saya kata nak gantung bena aku mana? Tak gantung bena 15 ekor lah. Kambing dah 20 ekor. Kalau gantung lah tak pasal kita pun bukan kederaan macam dulu, saya pun tengok ni operation kaki Lembu tak tahu nak boleh, kambing boleh macam mana, duduk pun boleh macam mana, lembu tak tahu Pisau mu ambil dah pergi sungai petani nak asah Allah akbar Bina tak ada gantung sah Lima belah kalau gantung bina lah Ustaz Zul Saya tak tahu dulu duk buat 27, 23, 24 Tapi lah semua damai Four series, five series semua Semua series pun bagus dengan kencing mana Darah tinggi pun elok-elok Allahu Akbar Hak tu tuan-tuan yang dirahmati Allah Bagi ada semangat, tanya anak kita Kita duduk tu rumah Abah ingat buat korban lama kita tak buat Ada tiga orang anak Soal sikit eh Ang satu setengah, ang satu setengah Ang satu setengah, satu setengah. Setengah. setengah Lagi tiga setengah, abah tambah Tak apa, bolehlah nama empat salah seorang Bagi juga ada dalam rumah kita, satu bangun semangat betul tuan-tuan yang dirahmati Allah. Kan kadang-kadang kita benda lain kita boleh tau. Kita cari jalan nak bagi ada tang korban ni. Allah. Dengar lagu korban pandai. Tapi nak masuk korban. Kadang-kadang lagi satu kita pun sedih. Saya baru ni bukan barulah, tahun sudah. Ada satu makcik dia duduk taman. Dia marah ke ejek surau. Makcik duduk sini dua puluh tuan Mereka buat korban tiap-tiap tuan Mereka tak menantak rumah makcik Apa banyak mereka tu posmen Yang ramai hentang ke masuk ha? Hang masuklah korban Taman tu bukan taman orang miskin Ustaz, Ustaz Ustaz Tul Taman nampak macam orang Hef-hef ha, Ada-ada pakai spek mata perada main taman Mereka ha, kan dia boleh kata aku tu saya kata saya pasal makcik bayar mak saya kalau kata kakak lah aku sembong dah balik ustaz. Tak pasti saya sempat balik lah. Lepas ni bayar mak saya. Saya kata aduh aku nak jawab pun mana ni tau. Dia kata 22 tahun duduk sini. Sekali dia tak menantak daging. Ha, aku oh, dia masuk. <laughs> dia pun tak menantak. masuk. tengok kereta pun Camry. Bukan Toyota KE. -i. Dia ada kira orang hantar ada daging Allah. Ada setengah tempat ada orang hantar. Ada setengah tempat tak ada. Macam kat tempat saya. Rohingya punya ramai mai Saya boleh kata Eh hey, you orang tak ada lagi Saya boleh kata kalau Ustaz Fauzi Kalau mereka senang Mereka mai tak Malaysia Saja cik tanya Kalau mereka senang Mereka mai Malaysia tak Mereka nak duduk tempat mereka kita buat korban kadang-kadang daripada -kadang mai. Sini cik tak tahu tapi kat tempat cik cukup Ustaz. Dua, eh, dua ekor lembu guna sedia. Tapi ada orang nanti bagi. Padahal kita buat korban kita tak ambil lagi orang sekilo pun. Allah tunjuk. Antak yang ambil. Hak depa tu nanti ada orang bagi dia. Allah dah letak dah. Tuan sudah 200 dalam PKP dekat 200 bungkus bagi kat depa. Hak yang asnaf kita hak zakat ni ada orang kita nak bagi. Depa main beratok tak bagi seorang seorang setengah kilo pasal ramai sangat. Tuan sudah pula dia bagi buat 5 ekor tu pun. Saya selit juga sebenarnya lebih. Kan kita tempat kita ramai Tak pun ni nak kata apa? Depa beratoklah pak cik sampai 200 bungkus kenapa? buat. Dah bagi, dah takut Allah marah. Orang pun bagi ustaz bagilah depa. Depa nanti mai, depa nanti mai. Saat ni saya bagi depa makan. Tahun sudah tak bagi makan lah tak boleh kan. Ha, tahun ni saya duk ingat nak buat bagi makan. Ha, bagi. Tempat saya tak tahu pasal sekitar tu banyak tempat yang tak bagi. Depa nanti mai attack kan tempat saya. Nah ha, kita bagi. Kita bagi habis-habis kalau kata mai lepas tu tak ada apa. Sarawak Langut ni dapat ni main lambat buat je lah kan nah, tapi kita bagi kadang-kadang saya nak pesan nak tu bila jenis orang musafir ni dia main jaga akhlak kita mulut pun jaga elok-elok dia orang luar dia kalau senang dia tak main kat tempat kita dia main haji ada daging kat sikit ada bagilah kalau tak ada abang elok-elok tak ada mulut jangan jahat Oh, orang pun tak cukup lagi apa, baru main buat kacau lah. So, dia kata aku tu. So pagi bagi. Sama pagi habang elok-elok kata, tak ada dah bai. Ini orang punya saya bukan boleh angkat. Dia nanti siap, dia mari, bai tanya kalau dia mau kasih sikit. Paling-paling budi bahasa cara kita bercakap. Nah, ha tu. Allahu akbar. Kadang-kadang kita panggil bangla mai tolong. Sini tak tahulah ada bangla mai tolong sat. Ada. Bangla kalau dia makan nasi ke mana? Kita jangan tegur. Kita punya duk kerling dia punya pinggan. Kerling dia punya pinggan. Depa ambil Mereka makan habis Kita kalau ambil minyak tu Muntah balik Saya dua tahun sudah Sebelum BKP tu Bangla tu kecil saya, Masa tu saya masak lagi Saya, saya boleh masak lagi Tiga tahun sudah Dia ambil daging tu Dia pakai tapoy ais krim Pinggan habis Ustaz dia pakai tapak es krim. Dia bawa nasi tu pun saya dah tengok. Ya Rabbi maulana. Tapi sangka baik habis. Dia ambil lagi, dia bubuh tiga kereta. Itu saya pun tak mau tengok tak baik, takut hati jahat dia tu. Lepas tu dia mai, "Haji, boleh lagi? Baik nak makan banyak mana? Bayar ambil." Dia ambil lagi dua tiga kereta. Tak apa weh, es krim tu lincin ustaz. Kalau kita tiga orang makan ustaz Zul. Tapi dia buat kerja subhanallah. Halui lah. Ya. Macam beti-beti. Macam jabai melakuk. Macam saya pakcik lah. Tapoi es krim Nestle tu penuh. Kita tengok. Ish. Sangka baik. Habis, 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 habis. Hati pun nak main jahat. Tapi tengok. Kan Allah. Akbar. Mereka main, mereka tolong. Mereka bukan mahu apa. Duit pun mereka tak heran. Kepala. Betul tak betul? Perut. Mereka tu. Saya tempat saya nak pergi clear barang senang. Panggil bangla, panggil indon. Kaki kambing, mereka angkat. Kaki lembu, mereka angkat. Kepala angkat, mereka senang. Tak payah tanam. Bagi semua. Mereka bukan mau minta apa-apa sangat Tapi kita kadang-kadang bila tengok mereka Allah bangsa ni mai tak Jangan kata lagu tu tuan-tuan Kita tak tahu belakang hari tempat kita ke mana nah, Orang musafir ni doa dia mustajab Kita jangan lebih kurang Musafir apa ustaz dia main kerja Dia kira musafir tuan-tuan Soal awak pandai kan? Cakap tu elok Nak pesan nak tu ya Mulut tu jaga Lah ni Allah Ta'ala bagi cash and carry and delivery semua dah tak payah tunggu punya kan hak tu nak pesan semangatlah tuan-tuan balik bincang orang perempuan kita buat kenuri lah eh kita buat kenuri pula dah silap kenuri macam nak cari bini baru silap tak kita buat apa korban kan ha, balik cari jalan semangat sikit lah. dengar 20-30 yang masyarakat Malaysia buat korban malu lah malu lagi satu macam ustaz tu post dia ambil dekat kandang dia dia kata apa bangla kalau mai cari barang besar. kita kalau jenuh tawang serupa kambing saya letak kambing 700 setengah je ya, ustaz ada orang boleh telefon ustaz kambing hak 700 tak ada eish duk sakit ah eh, mula tak apa jahat sikit tidak jawab dah ustaz tol cik sabar ustaz tol cik bang tu dia boleh telefon kita dia telefon kita dia kata zat kambing apa 700 setengah besar tak saya ambil lepas lah. Tapi tak kurui kering, kering macam kucing lah Tak lah Dapatlah 10 kilo 700 mana? 7... Eh geram tu lah Bang 700 bang tanya orang lain Saya tak tahu 700 bicara hitam mana Saya beli kucing dua ekor mau Nak kata macam tu kat dah Geram tu Aduh, benda lain mahal kita boleh beli Baju kita boleh beli jam tangan, spek mata. Tapi korban tak tak berasa nak nak masuk korban ni tuan-tuan. Selagi ada hayat tiap-tiap tahun buat. Dia bukan dah biasa buat dulu dah buat dah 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 dah. Da. Kalau gambar Firamli -dir, dia kata apa? Sampai Abang Jamil mampus. Ha, boleh faham. Nak abang ke mana lagi tak tahu lah. Kan? Hari ni rumah Kak apa? Lupa. Kak Latifah, besi rumah Cik Asna Ha apa? Sarimah nama apa? Ruhani. Ha. ha. Sampai Abang Jamil mampus. Hari korban lebih kurang gitu ha, kan? Semangat sikit tuan-tuan yang dirahmati Allah. Jadi Cik Al Asra, ha ustaz bulan depan saya cerita sikit saya hukum kita buat ibadah korban tu nah. Ha cuma hak ni semangatlah. Jangan bayar 800 duk ingat nak dapat banyak mana. Jangan-jangan. Hatu je Kita bayar tu Kita nak bagi tempat kita seronok nak buat korban ha, Lepas tu Ustaz buat tabung kot Ustaz orang nak buat kenuri ke apa Ustaz nak Buat tabung pergi Nanti ada orang nak bagi Kan Kita tak mau dah Apa ni uh, uh, Daging rebus yang asam Tiap-tiap tu sampai muka naik masam Tak ada ke beriani ke apa ke lah? Ha Si minyak ke lah. Ayam masak merah ke lah. Si putih Dia rebus daging dia pergi asam Haji boleh makan Cik minta ampun lah. Bukan belakang. Aku orang Tanjung. Walaupun duk Sungai Bintang lah. Pada pagi aku tu. Aku liat lepak. Liat lepak. <laughs> nak bukan aku mana. Tahu apa-apa hati. Pagi tak ada buat lah. Korma ke apa lah. Buat pagi special lah. Nama pun hari raya. Pagi tu pun. Buat pagi special. Lalu pesan nak lah tu. Ni kadang-kadang karipap pun inti. Inti tak ada. Kalau karipap. Bihun goreng bodoh, duk selak, main selak, pi apa pun tak ada. Dia tomeh dengan bawang putih, dengan cabai, dengan sos dia. Ya. Apa lo pun tak ada cak ayam tu. Ini bukan budak asrama makan ya. Ini korban buat lagi special lah. Ha, seri muka kena-kena tu, kita tahu dah kita makan. Kita nanti mana? Kita makan, kita tahu siap ni, gula apa-apa. Tak apa, makan. Satu yang makan banyak. Ini kadang-kadang seri muka pun tak tidur, ludah balik ke hospital. Ha, ya, dia buat bagi special hak tu tu nak raya lepas puasa, lepas raya puasa, nak abang apa? Semangat nak suruh buat korban. Impun duit, kita dah pakai duit banyak dah baru ni. Lah impun dua bulan dah. Kalau memang betul kita tak mampu, Allah Taala Maha mengetahui. Hatu lain kira. Ni kadang-kadang kita buat tak mampu, tapi benda lain kita boleh. Hatu je. Kalau memang kita tak mampu, Allah Maha mengetahui. Nabi biasa korban, untuk orang-orang susah Nabi niat kata apa Umat aku yang tak boleh korban Ni aku buat dah untuk umat aku Memang kita tak mampu tu lain kira Kadang-kadang kita buat tak mampu Dia bukan tak mampu Dia buat-buat tak mampu Hantu geram ha, Geram lah kita tengok Oi, Kereta hebat Allah makan pencin ni ya, ustaz Pencin berapa padi Pencin muka lima ribu Itu dia Anak kerja ni Pilot ada Doktor bedah dekat luar negara ada 90 ribu 120 ribu sebulan Habis anak-anak tu Jenis tu dia nak hantar banyak ke sikit kat pak dia Tobat lah pun dia dapat lebih banyak ada pencen Dia tak terjadi Korban kita tanya Saya buat kat India Lepas saya buat haji buat kat India Mora eh? Buat lu kat dalam Ada duit Hukum mengeluarkan daging Harus bagi pemerintah bukan kita kita rakyat. Kan? Saya bukan bukan kata orang buat luang tu tak bagus Keutamaan di mana kita duduk. Boleh saja nak buat. Buat duduk dalam. Ada duit lebih sikit, buat luang pula. Hak tu lah. Wallahu a'lam sampai dekat ni dulu. Saya pohonkan jutaan kemaafan. Ha, sebelum tu minta tolong doa bagi saya sehat sikit no. Saya baru ni operate 13 Ramadan. Saya keluar 2 hari sebelum raya jamuan raya tak mai tapi hantar tak wakil, Ustaz. DJ adik saya lah. <laughs> DJ hat jamuan raya tu buat lawak tuan-tuan tu adik Jack lah. Hang adik nombor 2, Jack sulung dia nombor 2. Allahuakbar, tak boleh nak mai pasal ni baru boleh pakai tongkat hari tu dengan wheelchair. Orang tengok Allah teruk sangat orang tua ni, jamuan raya pun nak mai dengan wheelchair, malu tuan-tuan tak mai. Hati tu teringin nak mai. Kan? Tapi malu berkata kata dengan wheelchair pun gagah mamak ni mai macam tak cukup makan, badan macam tundram drum nah, tak mai. Malu. <laughs> jadi insyaallah sampai tekad ni dulu saya pohonkan jutaan kemaafan terkasar bahasa terkurang ajar temu apa-apa baca minta ampun minta maaf am, banyaknya kita tangguh dengan tasbih kafarah dan surat Allah subhanakallah wa bihamdika syada illa ila ant astaghfiruka wa atubu ilaik bismillahirrahmanirrahim wal asr innal insana lafi khusr إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي ورسوله وبالقرآن إماما وبالكعبة قبله وبالمؤمنين أخوانا برحمتك أرحم الراحمين اللهم فقحنا في الدين وعلمنا تأويل وهدينا صراطك المستقيم اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرهوما تفرقنا من بعده تفرقا معصوما صلى الله عليه وسلم محمد خير نبي نمين وعلى آله وبارك وسلم الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته